bahawa kes ini telah bermula di mahkamah. Okey, yang mana plaintif dalam kes ini merupakan Maria Faridah Atienza ya, dan telah mengemukakan saman kepada dua defendant, which is anak guam saya yang pertama, Dating Karen sendiri, dan anak sulung kepada Dating Karen iaitu Syazrin Anis. Namun pada hari ini anak sulung itu tak dapat hadir kerana tuntutan kerja, untuk pengetahuan semua wartawan, writ saman telah kita terima dalam bulan Januari dan kita telah memasukkan kehadiran. Okay, dan penyataan tuntutan antara lainnya menyentuh segala kita panggil post lah, post di laman-laman sosial di Facebook, Instagram dan juga WhatsApp dan juga messages yang dikatakan telah mendatangkan kacau ganggu lah atau nuisance, cause nuisance kepada plaintiff. Dan kita telah menjawab kepada tuntutan tersebut, yang mana kita telah memasukkan pembelaan, pernyataan pembelaan, dan juga di samping menjawab kepada tuntutan, kita juga membuat tuntutan balas. Okay, kita juga membuat tuntutan, kita panggil counterclaim. Yang mana counterclaim kita ini, kita meletakkan, kita based on kenyataan-kenyataan yang telah dikeluarkan oleh plaintiff sendiri melalui kenyataan media yang telah beliau lakukan, dan juga liputan-liputan media serta blog-blog dan juga akhbar tempatan ya. Okey, dan tindakan membatalkan kontrak perniagaan tersebut di samping kenyataan-kenyataan yang dikeluarkan mengatakan bahawa menuduh bahawa tidak membayar untuk 2 bulan yang dinyatakan itu Jun dan Julai. Mm-hmm. Ternyata merupakan satu, saya boleh katakan tuduhan palsu, sebab ini kita dah masukkan ke dalam kita punya tuntutan. Okey, kerana kita mempunyai bukti bahawa kita telah sediakan cek untuk bayaran namun enggan untuk diambil oleh plaintif. Kerana telah menjalinkan hubungan sulit secara rahsia kat belakang saya. So, kita panggilan telefon. Saya cek daripada Maxis. Rupa-rupanya suami saya ni kerap menghubungi Maria melalui telefon dia, dan kita ada bukti-bukti bil lah, tertera nombor dia yang di call. Dan satu sidang media dalam Astro Awan ni pada 10 yang dipublish lah, yang disiarkan dalam akaun. Jadi di atas fitnah-fitnah yang telah nyatakan dalam media-media tersebut telah menyebabkan dan dikirim mengeluarkan satu notis tuntutan pada 5/9/2016. Tapi selepas tu dah kira tak apa-apa kirakan. Tapi Maria Faridah pula memfailkan saman. Sebab ingat kita ingat nak lego malas kan. Pada sekitar Disember 2016. Jadi daripada saman tersebut, sekarang pihak Dato' Karen dan peguamnya telah memfailkan satu tuntutan balas dan juga pembelaan untuk menyatakan perkara yang sebenar. Investigation telah dibuat oleh Pegawai Penyiasat Inspektor Amirul, okey. Mm-hmm. Yang mana saya baru saja menghubungi, Dating Karen baru saja menghubungi untuk kita dapatkan wording yang betul-betul tepat, sebab itu adalah hasil daripada siasatan. Mm-hmm. Okey, dan kenyataannya adalah no further action kerana tidak mempunyai sebarang keterangan untuk mengaitkan Dating Karen terhadap tuduhan tersebut. Mm-hmm. Okey, kerana tuduhannya ialah Dating Karen merupakan dalang kepada kes Simbah Cat kereta yang saya percaya telah disiarkan dalam akhbar-akhbar mainstream blog, di blog dan juga contohnya di Utusan Malaysia juga disiarkan. So itulah antara yang kita boleh kata isu-isu besar lah, okay, di samping liputan yang telah dibuat dalam Melodi yang juga mengaitkan perkara-perkara yang saya rasa tidak perlu untuk dikaitkan. Contohnya membangkitkan isu kisah lampau dan sebagainya. Itu adalah satu pasal kita kisah lampau saya yang tak ada kena-mengena antara hubungan kes saya dengan Rahman. Kenapa Maria menyentuh hal peribadi saya yang lepas? Dia tak ada hak untuk menyentuh siapa saya sebelum ni. Saya nak berkahwin berapa ramai ke, berapa kali, apa hak dia untuk ungkit benda ni? Sebab kes ni kes antara saya dengan Rahman. Betul tak? Betul. Tak ada kena-mengena dalam kes ni. Kenapa dia perlu ungkit? Siapa saya berkahwin berapa kali pun, itu dah soal jodoh kan?